kebocoran maklumat data peribadi daripada server kerajaan yang melibatkan 22.5 juta citizen. Kita punya nombor IC, alamat rumah, gambar, semua leak dan dijual di dark web. So apa yang kamu buat ni? Sekarang kamu nak suruh pula telco-telco ni bagi kepada kamu data-data ini. Tadi Menteri Komunikasi Bami Padil, dia menjawab wartawan. Uh, berkenaan dengan ada satu pendedahan yang dibuat oleh satu akhbar antarabangsa ni eh. uh, Berkenaan dengan kerajaan minta supaya syarikat-syarikat telco tempatan ini Menyerahkan kepada kerajaan butir-butir uh, maklumat uh, daripada telefon bimbit kita inilah. lah So Fahmi cakap macam ni dia downplay lah benda ni dia play down lah dia cakap oh tak ada ini untuk fokus on trend saja. Dulu kita tak ada maklumat terperinci. sekarang kita nak maklumat terperinci untuk buat dasar lah dan sebagainya. Eh. Dan ini akan melibatkan apa anonymized data lah atau data yang tak bernama dan sebagainya. Tapi Pami, kamu punya general explanation ini lain benar daripada apa yang didedahkan oleh South China Morning Post 3 tiga hari lepas. South China Morning Post cakap apa? South China Morning Post cakap kerajaan eh, hantar surat minta daripada telco-telco ini untuk bagi log telefon ataupun rekod telefon uh, lepas itu dan internet browsing punya data pada last 3 bulan uh, pertama tahun ini. Dan bukan itu saja, kerajaan minta longitude, latitude atau GPS koordinat pun kamu minta. Dan kalau syarikat telco ni tak bagi, mengikut pendedahan ini, kerajaan ugut pula boleh kena denda atau penjara 6 bulan. Ini apa benda ini? Lepas tu bila tanya MCMC, MCMC pula mengeluarkan kenyataan. Dia kata, oh ini untuk kita track berdasarkan mukim untuk kerajaan buat granular statistik. So dia suruh telco bagi dia maklumat ini untuk kerajaan ataupun MCMC buat granular statistik untuk track pelancong punya kemasukan pula. Eh, kalau kamu nak track pelancong punya kemasukan, kamu check dengan immigration lah. Lepas tu pelancong masuk sini, dia tak pakai telco-telco ni punya apa ni orang kata mobile daripada telco ni. Dia buat international roaming. Kalau dia pergi back daripada kita punya local telco pun, kamu track itu sajalah yang kamu nak pergi minta data daripada in general rakyat Malaysia ni buat apa dan lepas tu dalam laporan akhbar ni juga dia kata MCMC atau pihak kerajaan bagi tahu oh ini sejajar atau lebih kurang sama dengan apa yang dibuat oleh Brazil dengan Indonesia. Saya nak cakap sikit. Kamu tahu ke apa benda yang kamu cakap ni? Di Brazil dengan Indonesia lain. Di Brazil dalam perlembagaan dia telah ditulis secara spesifik eh ada perlindungan data peribadi dalam perlembagaan kita tak ada kita tak ada secara spesifik perlindungan data peribadi peribadi dalam perlembagaan kita mereka ada so kalau apa-apa undang di bawah ini yang bertentangan dengan perlembagaan sana perlembagaan sana akan protect uh, orang ramai ataupun rakyat Brazil daripada pelanggaran data peribadi kita tak ada eh, dekat Malaysia ini satu lagi di Indonesia kamu sebut Indonesia pun lain juga Protection of Data Pribadi, Akta Perlindungan Data Pribadi di Indonesia cover bukan sahaja syarikat-syarikat swasta tapi ia juga cover kerajaan. Di Malaysia ini, PDPA kita ini tak cover kerajaan. kamu tak baca? Section 3, PDPA Act itu. Ini tidak cover kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. So apa yang berlaku? Katakan telco ni bagi kamu data ini, kamu proses atau kamu buat sesuka hati. Lepas tu kamu tiba-tiba leak ke apa ke benda ke. Kamu tidak di cover under PDPA. So dekat mana protection yang rakyat nak dapat ini. Dahlah itu hari seperti yang didedah dalam South China Morning Post ini. Mereka kata ada kebocoran maklumat data peribadi daripada server kerajaan. Yang melibatkan 22.5 juta citizen. Kita punya nombor IC, alamat rumah, gambar. Semua leak dan dijual di dark web. So apa yang kamu buat ni sekarang kamu nak suruh pula telco telco ni bagi kepada kamu data-data ini kamu nak pergi pada apa section 45 kata exemption exemption itu ya kalau mereka proses statistik bagi pada kamu bukannya dia bagi data pada kamu kamu sendiri proses secara detail melalui jabatan-jabatan kerajaan termasuklah department of statistics itu tidak boleh walaupun kamu kata benda ni telah diproses dan telah di anonymize kamu baca tak PDPA dalam PDPA bukan sekadar the disclosure of personal information ini dalam PDPA berapa kali dicakap perkataan proses maksudnya proses pun tak boleh tanpa kebenaran Daripada rakyat ini, daripada kita-kita ini. Kalau kamu suruh dia proses data peribadi ini bagi pada kamu, itu pun tak boleh. Without authorization, Pak Bipadil. Baca PDPA itu, dia kata proses, the processing of information. The processing of information. So, bukan saja dibagi pada kamu. Dia nak proses pun tanpa kebenaran, tak boleh. Sebenarnya, baca PDPA itu. So, kalau dia proses bagi kamu statistik. Kalau ikut laporan daripada SCMP itu, dia cakap dia dia kena bagi kamu data ini kamu yang proses itu lagi teruk kalau kamu kata oh mereka yang proses bagi kamu data ikut PDPA pun tak boleh so bacalah undang-undang itu macam mana so kamu nak pakai benda ni untuk apa untuk pelancong ke ataupun kamu nak pakai untuk pilihan raya kamu bagi tahulah betul-betul siapa yang cakap bohong ini kamu yang cakap bohong ke ataupun uh, South China Morning Post ni cakap bohong So untuk kita tengok sama ada siapa yang cakap betul atau siapa yang cakap bohong ini. So kamu kena dedahkan lah atau tunjukkan kepada rakyat surat itu. Rakyat berhak nak tahu. So untuk tahu sama ada apa yang dicakap oleh South China Morning Post ni betul atau tidak. Atau apa yang kamu cakap itu betul atau tidak. Atau accurate atau tidak. Dedahkan atau tunjuklah surat itu. Kalau South China Morning Post ni cakap tak betul, apa yang diminta ini pada kamu ini semua tak betul. Kamu cuma minta uh, statistik on trend ke apa ke benda saja seperti yang kamu cakap tadi. Uh, tujuh surat ni. Kalau dia cakap tak betul, kamu samanlah dia. Eh?